ya tanggung jawab kan. Lah ya. Sulit kan sang, sulit. Macam macam patah kan. Di tanah aku pun lagi. Bintang rakit tu. So bintang rakit tu. Motor full full ni. Mur sobji riba kan laya se, kopi se, bina se, motor se, gazor se, aru ya makut se, tangon hoya se, makut. Ikini. Так вот обращаю.